Aku juga berjaya lah. Uncle Chip dia. Dah dia tidur. Mami? Mami dia dah steady lah. Mami dia dah confident dah ni. Oh, dahsyat. Nanda dia? Nanda dia lagi lah confident. Ya. Dalan-dalan ya. Oh, nak dalan. Dalan oh. Jalan kita hari ni lagi. Jalan pergi makan-makan. Bawa nyagi. Ah, sudah nak dah sampai. Dah sampai. Jom. Jom. Jom.